Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat malam, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada inforakyat.net. Menteri Bersatu dedah gerakan angkat Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Seorang menteri daripada Parti Pribumi Bersatu Malaysia mengakui gerakan UMNO untuk mengangkat naib presiden parti itu, Dato Ismail Sabri Yaakob, menjadi Perdana Menteri interim mungkin satu langkah positif daripada parti itu. Bagaimanapun, menteri di jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas Dato Sri Muhammad Rizwan Yusuf berpandangan semua ahli parlimen UMNO termasuk Ismail Sabri yang baru dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri akan terus menyokong Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada saat negara bergelut mendepani krisis pandemik COVID-19 ketika ini. Jelas beliau, perkara paling penting difikirkan semua pihak ketika ini adalah usaha memperkasakan Kerajaan Perikatan Nasional dengan memastikan inisiatif memerangi COVID-19 berjaya. Lebih menarik, saya difahamkan dalam satu perjumpaan tidak rasmi ahli-ahli Parlimen UMNO bersama Kerajaan PN baru-baru ini, maklum balas diberikan mereka adalah positif dengan kumpulan itu mahu bekerjasama atas dasar penyatuan bagi memperkasakan kepimpinan negara. Gerakan mengangkat naib Presiden UMNO Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri baru mungkin langkah positif. Tetapi adakah sesuai beliau mengambil alih tampuk pentadbiran kerajaan pada waktu sekarang? Memandangkan UMNO menyedari tiada pemimpin lebih layak memegang teraju kerajaan PN selain Tan Sri Muhyiddin buat masa ini, saya yakin sebarang teori gerakan politik menggunakan Ismail Sabri hanya sekadar spekulasi, katanya kepada Sinar Harian pada Ahad. Beliau berkata demikian bagi mengulas kenyataan beberapa pemimpin UMNO termasuk naib presidennya Dato Sri Muhammad Khalid Nordin yang berpandangan Ismail Sabri merupakan calon terbaik diangkat sebagai Perdana Menteri interim sekiranya Muhyiddin meletak jawatan dalam masa terdekat. Cadangan Muhammad Khalid itu mengundang spekulasi perlantikan Ismail Sabri sebagai TPM yang baru pada Selasa sebagai satu strategi politik UMNO untuk mengambil alih pentadbiran negara secara senyap-senyap. Hal ini susulan Presiden UMNO Dato Sri Ahmad Zahid Hamidi menegaskan mesyuarat MKT Parti memutuskan untuk memuktamadkan keputusan keluar daripada kerajaan PN berkuat kuasa serta merta serta menolak sebarang kerjasama dengan Pakatan Harapan pada Rabu malam. Ahmad Zahid turut menggesa Muhyiddin meletakkan jawatan Perdana Menteri serta merta bagi membolehkan seorang Perdana Menteri interim dilantik bagi menguruskan sementara krisis COVID-19 sehingga negara mencapai tahap imuniti berkelompok. Mengulas lanjut, Muhammad Rizwan yang juga ahli pimpinan tertinggi Bersatu melihat sebarang gerakan politik yang bakal dicetuskan UMNO bagi menumbangkan kerajaan PN pas pada masa hadapan berkemungkinan hanya digerakkan segelintir pemimpin warlord parti itu yang kurang jati diri. Jelas beliau, meskipun jumlah ahli parlimen UMNO dan Barisan Nasional lebih banyak daripada Bersatu, senario itu bukan jaminan mereka mampu memimpin negara lebih baik berbanding Muhyiddin sendiri. Sementara itu, seorang lagi ahli MPT Bersatu, Dr. Muhammad Faiz Naaman, mencabar ahli Majelis Kerja Tertinggi UMNO, Datu Abdul Rahman Dahlan, untuk membuat laporan polis sebagai bukti penafian kenyataan beliau sewaktu mesyuarat MKT diadakan Selasa malam. Jelas beliau, cabaran itu dibuat susulan bekas ahli parlimen Kota Belud itu menafikan rekaman suaranya yang tular mengajak ahli-ahli MKT mengambil kesempatan menjatuhkan Perdana Menteri sebelum negara sempat pulih daripada krisis COVID-19. Saya cabar Abdul Rahman lapor polis untuk menafikan rekaman suaranya yang tular ketika mesyuarat MKT UMNO lalu, yaitu Selasa malam. Dalam mesyuarat UMNO, Abdul Rahman didakwa mahu partinya mengambil kesempatan menjatuhkan PM sebelum negara sempat pulih dari COVID-19, katanya. Sekian berita, bye-bye.